video seterusnya, kita ingin membincangkan secara menyeluruh ya tentang topik non-Hodgkin lymphoma. Oleh kerana topik ini agak besar, saya tidak akan membincangkan diagnosis tertentu kepada non-Hodgkin ini. Sebaliknya, saya ingin mengupas sedikit sebanyak tentang teori di belakang bagaimana non-Hodgkin ini berlaku dan juga secara meluas apakah rawatan yang kita guna pakai. Jadi seperti yang kita bincangkan sebelum ini, non-Hodgkin lymphoma dan limfoma secara umumnya adalah berasalkan daripada sel darah putih yang telah matang. Jadi dia selalunya matang di sumsum tulang dan juga di kelenjar. Jadi kebanyakan gejala pada pesakit kita datangnya daripada kebengkakan pada tempat di mana sel itu membesar, selalunya di kelenjar ya. Jadi risikonya selalunya meningkat bergantung kepada umur berbanding dengan Hodgkin lymphoma yang selalunya pesakitnya berumur agak lebih muda. Non-Hodgkin lymphoma dapat berlaku sehingga pesakitnya dalam 70-an ataupun 80-an. Dan selalunya pada pesakit yang telah lanjut umur ini, rawatannya kita tidak boleh beri seperti yang kita beri kepada pesakit-pesakit yang lebih muda. Jadi banyak pertimbangan yang kita perlu lakukan. Secara umumnya non-Hodgkin lymphoma dibahagikan kepada dua kumpulan, iaitu bergantung kepada sel asalnya, iaitu sama ada B sel lymphoma ataupun T sel lymphoma. Secara umumnya T sel lymphoma ini agak lebih agresif dan selalunya rawatan yang diperlukan untuk T sel lymphoma ini agak sama dengan leukemia. Jadi sama seperti Hodgkin lymphoma dahulu, risikonya seperti kebakaran kelenjar yang tidak sakit, demam dan seterusnya. Tetapi untuk non-Hodgkin lymphoma ini selalunya gejalanya lebih serius. Pesakit mungkin datang pada peringkat 4 di mana terdapat kegagalan pada sumsum tulang mereka. Sekiranya ini berlaku, maka mereka mempunyai anemia, mereka mempunyai trombositopenia, mereka lebam-lebam. Jadi selalunya selain daripada gejala seperti demam yang kita dapat dalam limfoma, mereka juga mungkin datang dengan lebam-lebam kebengkakan pada tubuh badan mereka. Dan kadang-kadang kebengkakan ini juga boleh berlaku di bahagian otak dan juga ia juga dapat merosakkan tulang kita di mana badan kita akan mengeluarkan kalsium lebih tinggi. Sekiranya kalsium yang tinggi ataupun kita mendapat limfoma pada bahagian otak, maka pesakit ini mungkin datang pada permulaannya dengan gejala sawan. Sekiranya sel limfoma ini juga terlalu banyak, ia akan mengeluarkan chemical toksik yang secara tidak langsung boleh merosakkan susun tulang. Boleh merosakkan buah pinggang. Ini terutamanya berlaku sekiranya kalsium pada pesakit itu terlalu tinggi. Ia adalah boleh mengeluarkan kesan toksik kepada buah pinggang kita, dan kadang-kadang kerosakan buah pinggang adalah gejala pertama yang pesakit kita muncul untuk rawatan. Seterusnya, banyak kajian dibuat untuk mengetahui punca-punca limfoma ini. Kebelakangan ini kita dapat lihat bahawa beberapa virus ada terlibat. Selain daripada Epstein-Barr virus yang saya telah sentuh ketika membincangkan tentang Hodgkin lymphoma dahulu, hepatitis C juga ada terlibat dengan limfoma terutamanya di kawasan perut. HIV adalah salah satu risiko utama untuk pesakit-pesakit yang mendapat limfoma pada bahagian otak. Begitu juga dengan setengah jenis T sel limfoma di mana kita dapat tahu yang pesakit ini telah terdedah kepada human T sel limfoma leukemia virus. HTLV ini selalunya lebih kita lihat pada pesakit-pesakit di negara Jepun ya. HHV8 ataupun human herpes virus 8 selalunya kita dapat kesan pada pesakit-pesakit yang mempunyai limfoma pada bahagian perut juga. Begitu juga pesakit-pesakit yang mempunyai H. pylori. H. pylori ini sebenarnya salah satu jangkitan yang agak selalu kita lihat yang membuat pesakit-pesakit kita mempunyai gejala ulcer dalam perut. Memang terdapat banyak kajian yang menunjukkan bahawa sekiranya pesakit itu mempunyai H. pylori, kemungkinan mereka untuk mendapat
limfoma pada masa akan datang adalah lebih tinggi daripada biasa. Jadi sekiranya pesakit H. pylori ini dapat dikesan, mereka patut diberikan rawatan H. pylori dengan cepat. Antara risiko-risiko lain ialah pendedahan kepada chemical tertentu seperti dioksin. Pesakit yang sebelum ini telah melalui kemoterapi untuk penyakit-penyakit lain, radioterapi untuk penyakit-penyakit lain, mereka mempunyai risiko yang lebih tinggi daripada biasa untuk mendapat limfoma. Begitu juga dengan pesakit-pesakit yang mempunyai penyakit autoimun seperti SLE, rheumatoid arthritis. Mereka juga mempunyai risiko yang lebih daripada biasa. Salah satu penyakit autoimun yang kita lihat di negara barat iaitu celiac disease, ya. Ia mempunyai kemungkinan untuk mendapat small bowel lymphoma yang lebih tinggi daripada biasa. Sebenarnya pesakit-pesakit ini perlu diberikan saringan dengan terperinci sekiranya mereka ada celiac disease. Di Malaysia, dia tidak sebegitu common. Pesakit-pesakit yang sebelum ini mendapat pemindahan sumsum tulang ataupun pemindahan buah pinggang, ya, mereka mempunyai risiko yang tinggi daripada biasa untuk mendapat limfoma, sama ada disebabkan oleh proses pemindahan sumsum tulang ataupun pemindahan ginjal itu sendiri, ataupun disebabkan oleh kerana mereka perlu mengambil ubat-ubat untuk menurunkan imun sistem mereka supaya mereka tidak menolak kepada buah pinggang yang mereka terima. Kita tidak tahu. Selalunya sekiranya penyakit limfoma berlaku pada pesakit-pesakit ini, kita mungkin perlu bincang dengan mereka untuk mengeluarkan uh, buah pinggang yang mereka telah terima itu. Kita perlu siasat dengan lanjutnya perkara ini. Begitu juga baru-baru ini kita dapat tahu bahawa setengah jenis silikon implan, kepada breast implant pada pesakit, ia meningkatkan risiko untuk mendapat jenis T-cell lymphoma. Rawatan untuk pesakit ini ialah untuk mengeluarkan implan tersebut. Oleh itu, kalau kita nak tahu tentang rawatan ataupun siasatan untuk penyakit kita ini, kita perlu mendapat tahu dahulu apakah jenis penyakit limfoma yang mereka ada. Untuk menentukan jenis penyakit ini, kita perlukan stagingnya juga, dan selalunya proses-proses seperti biopsi, CT scan dan PET scan dan juga pemeriksaan sumsum tulang adalah antara ujian-ujian yang kita perlu buat pada peringkat awal untuk menentukan jenis dan juga staging pesakit ini. Dan bila kita sudah tahu tentang staging dan juga jenis limfoma ini, maka kita perlu duduk dengan pesakit kita untuk membincangkan rawatan apa yang paling sesuai. Malangnya untuk berbincang tentang rawatan paling sesuai ini agak lama, ya. Jadi saya tidak dapat untuk cover semua dalam video singkat ini. Jadi pada masa akan datang, kita akan lihat jenis-jenis limfoma itu secara terperinci dan kita akan bincangkan dan huraikannya dengan lebih jelas. Jadi rawatan untuk limfoma ini tidak semestinya kita terus pergi kepada kemoterapi, terutamanya kalau ia disebabkan oleh gejala-gejala atau risiko-risiko lain. Pada peringkat awal memang kita ada option, terutamanya pada kalau penyakit-penyakit seperti follicular lymphoma, untuk tunggu dan lihat. Ya, pada peringkat awal ada kemungkinan penyakit itu hanya akan setara sahaja dan tidak akan menjadi lebih serius. Tetapi untuk penyakit-penyakit seperti T-cell lymphoma dan diffuse large B-cell lymphoma, itu bukan option dia. Dia daripada peringkat awal lagi kita kena beri rawatan kerana kita tahu hanya tunggu masa saja untuk penyakit itu untuk bertukar stage. Jadi sekiranya kita dapat tahu yang ia adalah disebabkan oleh virus seperti H. pylori, kita rawat H. pylori-nya dahulu dan kita tunggu. Ada kemungkinan itu saja sudah cukup untuk rawatan limfoma kita. Sekiranya disebabkan oleh autoimun pada peringkat awal, mungkin dengan mengawal connective tissue disease itu, mengawal SLE itu, ataupun rheumatoid arthritis, atau menukar ubat untuk rawatan itu, kita boleh mengawal gejala penyakit kita. Begitu juga sekiranya disebabkan oleh implan, maka kita perlu membuat operation untuk mengeluarkan implan tersebut. Dan kadang-kadang semasa kita membuat pengeluaran implan itu, kita keluarkan sekali limfoma. Sekali limfoma itu selalunya berada berdekatan dengan implan tersebut. Jadi sekali harum kita boleh buat rawatannya sekali, dan kalau ia berjaya, kemungkinan pesakit itu tidak perlu buat rawatan apa-apa selepas itu. Tapi malangnya majoriti kepada pesakit non-Hodgkin lymphoma kita perlukan rawatan.
Kalau kita lihat dari segi rawatan, banyak optionnya. Option daripada awal seperti radioterapi, ya, kalau dia hanya di peringkat yang awal, memang kita boleh gunakan radioterapi. Tapi ia bukannya satu cadangan universal. Majoriti pesakit kita memerlukan kemoterapi dan imunoterapi. Sekiranya penyakit itu menular secara lebih serius, terutamanya kalau kita bercakap tentang T-cell lymphoma, selalunya pesakit kita perlu melalui pemindahan sumsum tulang autologous. Begitu juga kepada pesakit-pesakit B-cell lymphoma ataupun lymphoma awal yang selepas itu relapse, maka option itu kita terpaksa juga gunakan kepada pesakit kita. Memang dari segi pembincangan kita, kita tidak dapat menggunakan satu video ini saja untuk menerangkan tentang rawatan semua jenis limfoma. Jadi apa yang saya cadangkan di sini ialah ini adalah penerangan secara ringkas tentang limfoma-limfoma kita dan cara-cara kita merawat. Kita akan sentuh secara terperinci follicular lymphoma, diffuse large B-cell lymphoma, T-cell lymphoma, anaplastic T-cell lymphoma secara terperinci pada video-video akan datang, kerana rawatan mereka adalah berbeza antara satu sama lain. Jadi untuk maklumat lanjut tentang limfoma ini, sila hubungi doktor anda ataupun hematologis anda, dan sekiranya perlu, anda boleh berhubung terus dengan saya melalui Facebook ataupun layari website saya. Sekian, terima kasih.